Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Salam Kaizen Continuous Improvement. Hari ini cikgu akan bincangkan sejarah tingkatan 5 KSSM di bawah tajuk bab 9.5 cabaran mengukuhkan dasar luar. Kita pergi kepada slide yang pertama, iaitu di bawah cabaran mengukuhkan dasar luar. Iaitu kita lihat dasar luar Malaysia telah memasuki fasa baharu sejak tahun 1970-an. Perubahan yang berlaku dalam politik, ekonomi dan sosial pada peringkat antarabangsa turut memberikan kesan kepada negara kita. Tempoh masih yang penting dalam sejarah dasar luar Malaysia kerana ini merupakan tempoh pengukuhan serta menguji kemampuan Malaysia menghadapi cabaran baru. Jadi, cabaran ini meliputi aspek politik, pertahanan dan ekonomi. Kita akan lihat kepada empat cabaran bagi mengukuhkan dasar luar, iaitu yang pertama, cabaran politik antarabangsa, cabaran politik serantau, cabaran keselamatan dan pertahanan serta cabaran pembangunan ekonomi. Seterusnya, kita lihat kepada cabaran pertama, iaitu cabaran politik antarabangsa di mana Malaysia mengamalkan dasar berkecuali apabila menjalinkan hubungan dengan negara luar tanpa mengira ideologi. Ini sangat mempengaruhi dasar luar Malaysia yang mana membolehkan Malaysia menjalinkan hubungan dengan negara China melalui lawatan oleh Tun Abdul Razak Hussein ke negara tersebut pada tahun 1974. Seterusnya, kita lihat kepada cabaran kedua, iaitu cabaran politik serantau kerana perluasan pengaruh komunis di Indochina. Ini telah menyebabkan ketidakstabilan kepada rantau Asia Tenggara. Berlakunya kebanjiran pendatang asing Vietnam ke Asia Tenggara pada masa tersebut. Jadi, oleh sebab itu, Malaysia turut terkesan dengan perkembangan tersebut. Dan Malaysia telah menggerakkan usaha menyokong sidang kemuncak ketua-ketua negara ASEAN di Bali, Indonesia pada tahun 1976. Ini bagi membincangkan pergolakan di Indochina serta masa hadapan rantau Asia Tenggara. Seterusnya, kita lihat kepada cabaran ketiga, iaitu cabaran keselamatan dan pertahanan, dinamakan AMDA, iaitu Anglo-Malaysia Defence Agreement, perjanjian antara Malaysia dengan Britain. Malaysia juga telah menandatangani perjanjian pertahanan baharu, iaitu Five Power Defence Agreement ataupun singkatannya FPDA, atau perjanjian pertahanan lima negara pada 15 April sehingga 16 April 1971 yang melibatkan Malaysia, Singapura, Britain, New Zealand dan Australia. Daripada itu, Malaysia telah mendapat bantuan teknikal dan latihan bersama dan ini semua diperoleh oleh Malaysia bagi memperkukuh pertahanan dan keselamatan negara melalui FPDA. Berikut gambar yang ditunjukkan menunjukkan Dawi Chulasapia di bahagian sebelah kiri, iaitu Ketua Marshal Udara Thai, dan Dr. Ismail Abdul Rahman di sebelah kanan menandatangani Perjanjian Sempadan 1965. Masih di bawah cabaran keselamatan pertahanan di mana Malaysia turut bekerjasama dengan negara ASEAN dalam memperkuat pertahanan dan keselamatan rantau Asia Tenggara. Mesyuarat Menteri-Menteri Pertahanan ASEAN diadakan bagi membincangkan kerjasama ini. Malaysia juga menandatangani perjanjian sempadan dengan Thailand pada tahun 1965
untuk menangani isu keselamatan. Berikut di sebelah kiri menunjukkan mesyuarat FPDA, iaitu Panglima Angkatan Tentera mewakili Malaysia, iaitu General Tan Sri Raja Muhammad Afandi Raja Muhammad Noor mewakili Malaysia dalam persidangan ke-18 FPDA Defence Chief Conference. Seterusnya kita lihat kepada cabaran yang terakhir, iaitu cabaran pembangunan ekonomi. Cabaran utama yang dihadapi oleh Malaysia dalam ekonomi ialah wujudnya dominasi negara maju bagi menentukan harga komoditi biji timah, getah, hasil minyak dan gas negara. Malaysia juga telah menjadi anggota pertubuhan antarabangsa seperti International Tin Council (ITC) atau Majlis Timah Antarabangsa dan General Agreement on Tariff and Trade (GATT) GATT atau Perjanjian Umum Tarif dan Perdagangan. Gambar menunjukkan perjanjian berkongsi pengeluaran cari gali dan kemajuan perusahaan Malaysia antara Petronas dengan ESO pada 8 Disember 1976 di Kuala Lumpur. Petronas diwakili oleh Kadir Samsudin yang duduk di bahagian tengah. Tadi, desakan Malaysia agar harga barangan dapat dikawal disuarakan melalui organisasi ini bagi membolehkan Malaysia memperoleh hasil daripada minyak dan gas. Malaysia juga telah menubuhkan Petronas pada tahun 1974 untuk membangunkan sektor minyak dan gas negara. Untuk slide yang terakhir, bab 9.5, kita lihat kepada perkembangan pada peringkat antarabangsa dalam ekonomi, sosial dan politik menjadi cabaran utama Malaysia. Malaysia menghadapi cabaran tersebut melalui tindakan bijak yang akhirnya membawa manfaat yang besar kepada negara. Sebagai rakyat Malaysia, kita perlu menyanjungi kebijaksanaan pemimpin negara dalam usaha mengurus cabaran dasar luar agar kedaulatan negara terpelihara. Demikianlah saja perkongsian saya untuk topik 9.5 dan semoga bermanfaat untuk rakan-rakan guru dan juga murid-murid di luar sana. Sehingga berjumpa di video yang seterusnya. Salam Kaizen, Continuous Improvement.